kita ingin menawarkan. Oleh kerana saya selaku ahli parlimen dan juga sekaligus ketua bahagian UMNO Jerai yang akan mendukung calon kita yang bakal bertanding pada PRK ini, akan juga menggembelengkan daripada semangat kekuatan spiritual dan juga kerohanian ini digabung jalinkan dengan semangat pembangunan yang saya rasa sudah lama tertinggal jauh sejak daripada silih bergantinya kuasa yang dipegang oleh pihak pembangkang di kawasan Sungai Limau. Jadi isyarat di bawah pada hari ini juga kita mendengar daripada ungkapan-ungkapan mereka mahu melihat perubahan dalam konteks bukan hanya perubahan pembangunan, tetapi mereka ingin juga melihat perubahan dalam konteks kepimpinan yang mereka yakin UMNO mampu memberikan jawapan kepada pemilihan pada kali ini. Sekolah Agama Fauzi Sungai Yan. Jadi maknanya ngajak ni, ngajak. Jadi maknanya bila mengajak, pendekkan. Jadi maknanya kalau ukuran itu diguna pakai, dia beliau mempunyai anak-anak didik yang terdidik daripada pelajar Pondok Paya, pelajar daripada Pondok Fauzi Sungai Yan, dan beliau adalah merupakan anak kelahiran tempatan yang belajar di Gua Cepedak. Jadi tentunya ramai rakan-rakan pelajar dan juga rakan sama-sama sekolah menengah dan sekolah rendah dulu, dan anak-anak murid yang ditinggalkan pada tempoh masa beliau mengajar. Jadi saya meyakini bahawa ruang dan peluang ini mempunyai satu satu kekuatan untuk calon kita yang kita tampilkan pada kali ini.